Okay, lain-lain dah Faizal Raisya sekarang ni dekat Malang Gala. Kau yang satu, kita nak main satu game. Boleh tak? Boleh lah. Apa dia? Nak main satu game. Okay. Tiga jenis hantu yang Izara tahu. Hantu pocong. Hantu pontianak. Nasib baik aku tak lemas. Jin yang tinggi kali hitam bulu-bulu. Hantu raya kot. Okay, tiga aktiviti yang selalu Izara buat bila dating dengan Adib. Tengok wayang. Tengok wayang. Tengok wayang je ke? Cerita sendiri. Ha? Film sendiri bukan? Ah, tak ada lah. Izara tengok wayang. Selalu spend time dengan family. Selalu dia nanti buat gathering, Izara nanti main. Alright, tiga perkara yang Izara suka tentang Adib. Bertanggungjawab, very loving and sangat concerned about me. Alright, tiga jenis barang makeup yang Izara kena bawa bila keluar. Dagak. Saya bawa, of course, madam. I'm wearing it. Lepas tu, mascara. And lagi satu is what? Ada tu je. Tak ada. Compact powder? Tak bawa. Flawless muka dia, guys. Okay lah, thank you Izara. Okay, thank you very much.